Skandal RCS siapa dalang sebenar Timbalan Presiden Keadilan Rafizi Ramli mendakwa isteri kedua seorang menteri terbabit dalam skandal perolehan kapal pesisir pantai Later Combat Ship atau LCS. Menurut Rafizi, dua buah syarikat palsu bernama Alice Marine Limited telah didaftarkan di Malta dan sebuah lagi Alice Marine Labuan didaftarkan di Labuan. Katanya kewujudan Alice Marine Limited hanya diketahui apabila pangkalan data syarikat persisir luar pantai dibocorkan oleh pemberi maklumat sehingga menjadi skandal besar dunia yang dikenali sebagai Panama Papers dan Paradise Papers. Rafizi berkata semakan dengan pangkalan data Paradise Papers mengesahkan kewujudan syarikat Alice Marine Limited yang dimiliki oleh seorang wanita bernama Zainab Muhammad Saleh. Wanita tersebut yang bernama Zainab Muhammad Saleh juga pemegang saham sebuah lagi syarikat pesisir luar pantai yang ditubuhkan di Malta bernama Intralogistics Limited. Syarikat ini memegang saham di dalam Alice Marine Labuan Menurut Rafizi, kertas siasatan dalaman skandal LCS yang belum dinyah klasifikasikan menerangkan secara jelas penglibatan syarikat-syarikat Alice Marine yang menyelewengkan dana kapal perang LCS. Semakan saya menunjukkan bahawa skim menyeleweng dana awam dari projek LCS ini dibuat selama bertahun-tahun dan dengan penuh perancangan. Saya juga boleh mengesahkan bahawa ada pelbagai bentuk kontrak pertahanan lain yang melibatkan Latif Ahmad dan LCS bukan satu-satunya projek yang melibatkan syarikat-syarikat berkaitan dengan beliau Datuk Rafizi. Kata Rafizi muka surat 96 perenggan 3.16.13.2 laporan siasatan LCS menyebut it is noted that Abdul Latif is the spouse of Zainab yang bermaksud siasatan mengambil maklum bahawa Abdul Latif adalah suami kepada Zainab. Kebetulan Datuk Dr Abdul Latif adalah Timbalan Menteri Pertahanan bagi tempoh 2008 hingga 2013. Perdana Menteri dan Menteri Kewangan ketika itu ialah Datuk Seri Najib Razak manakala Menteri Pertahanannya ialah Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Rafizi mendedahkan penyelingsingan berlaku dengan dua cara iaitu pertama syarikat-syarikat tersebut dilantik menjadi juru runding technical project sedangkan mereka tiada kepakaran. Mereka menghantar invoice bagi kerja-kerja yang tidak dilaksanakan sebanyak 23.37 juta ringgit diselewengkan. Menggunakan kaedah ini di awal pelaksanaan projek sekitar 2011 hingga 2014. Kedua, Alice Marine ini juga dilantik sebagai pembekal alat-alat gantian kepada projek LCS. Lantikan itu berdasarkan maklumat palsu, kononnya ia mempunyai lesen daripada kerajaan Perancis untuk menjadi pengeksport global alat gantian pertahanan, sedangkan ia tidak mempunyai lesen tersebut. Projek LCS membayar sekitar 210 juta ringgit bagi alat-alat gantian yang kononnya dibekalkan oleh syarikat Perancis tetapi bayaran diselewengkan ke syarikat syarikat palsu yang ditubuhkan di Malta dan Labuan. Rafiz juga mendakwa ada beberapa projek pertahanan negara lagi yang turut melibatkan Alice Marine dan beberapa syarikat lain yang dimiliki dan dikawal oleh Latif atau isterinya. Hakikat bahawa skim-skim menyelirungkan dana LCS menggunakan syarikat-syarikat palsu yang dimiliki oleh Timbalan Menteri Pertahanan pada ketika itu bukanlah satu kebetulan. Sebab itu saya dari awal telah menuntut penjelasan dari Zahid Hamidi sebagai Menteri Pertahanan yang bertanggungjawab menukar reka bentuk kapal dari Sigma kepada Gowin dan Najib Razak yang merupakan Menteri Kewangan dan Perdana Menteri ketika itu. Mustahil skim penyelewengan ini yang melibatkan projek-projek yang dikendalikan oleh kedua-dua mereka iaitu Najib dan Zahid boleh berlaku tanpa pengetahuan mereka tegasnya Rafizi berharap pendedahannya menutup mulut UMNO dan Barisan Nasional yang cuba menyalahkan pesara-pesara tentera laut apabila skandal ini meletup. Skandal sebesar ini tidak boleh berlaku tanpa ada dalang dari kalangan pimpinan UMNO yang membuat keputusan-keputusan besar pada ketika itu. Sedangkan pesara-pesara tentera laut hanya bersubahat melaksanakan penyelewengan. Saya juga berharap pimpinan Perikatan Nasional dan Bersatu dan PAS mula sedar bahawa skandal LCS ini akan turut mengheret mereka kerana pimpinan kanan mereka Latif Ahmad dan keluarganya terlibat secara langsung di dalam syarikat-syarikat palsu yang menyilingkan dana projek LCS dakwa Rafizi. Semakan Jom Channel pada pautan yang diberi Rafizi menunjukkan nama Zainal Muhammad Saleh wujud dalam data Paradise Papers Malta Corporate Registry. Saya menunggu reaksi pimpinan AMNO PAS dan Bersatu yang membentuk kerajaan persatuan kali ini, ujar Rafizi. Bagaimanapun, Abdul Latif dalam satu kenyataan media menafikan bahawa Zainab adalah isteri beliau. Merujuk kepada laporan berita yang tular berkaitan siasatan projek kapal tempur pesisir LCS, saya menegaskan bahawa Zainab Mohd Saleh bukan isteri saya seperti mana yang dinyatakan dalam berita tersebut. Sebagai anggota kabinet, saya bersedia memberi kerjasama penuh sekiranya pihak berkuasa ingin menjalankan siasatan selanjutnya, katanya. Abdul Latif kini memegang jawatan sebagai Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas. Beliau salah seorang daripada Ahli Parlimen AMNO yang melompat ke Bersatu pada 2019. Menurut Jawatan Kuasa Kira-Kira Wang Negara PAC, Parlimen Kerajaan telah membelanjakan RM60.08 bilion bagi projek LCS untuk tentera laut. Tetapi tiada satu pun daripada enam kapal tersebut disiapkan atau dihantar. Berdasarkan jadual asal, kapal pertama patut dihantar pada 2019. Justru, bukan hanya Rafizi yang menunggu reaksi pemimpin Barisan Nasional dan Perikatan Nasional, siapa Zainab Muhammad Saleh. Rakyat juga sedang menunggu dan sentiasa memerhati. Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jump Channel. Komitmen kami, rentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, Moving Forward, Sharing a New Experience.